Tuan-tuan dan puan-puan, kita telah mendarat lapangan terbang antarabangsa KL. Bagi diraan keselamatan, anda dikendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat pasangkan telekena dipadamkan dan pesawat berhenti sebenarnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barangan kepada anda telah diambil. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan telekena dipadamkan. Kabar pelawat, kami ucapkan selamat datang ke Malaysia dan kepada warga negara, selamat pulang ke tanah air. Kapten Rama Murti dan anak kapal ucapkan terima kasih kerana memilih Malaysia Airlines yang merupakan ahli One World. Semoga bertemu lagi dalam penerbangan yang akan datang. Terima kasih.